Inside Out 2 mengisahkan tentang Riley really yang berumur 13 tahun dan sedang melalui zaman remaja. Selain emosi lama seperti joy, sadness, disgust and fear, emosi baru juga muncul pada zaman remajanya iaitu anxiety, envy, embarrassment dan ennui. Emosi-emosi ini muncul kerana Riley really sedang membesar dan hidupnya menjadi lebih rumit. Semasa Riley pergi ke camp hoki pada musim cuti musim panas, emosi anxiety mula mengambil alih kawalan. Anxiety mahu bantu Riley bersedia untuk masa depannya dan diterima oleh rakan-rakan baru dalam camp tersebut. Tapi anxiety terlalu mengawal sehingga emosi lain dipinggirkan. Disebabkan itu, Riley muda berubah supaya menjadikan orang lain suka pada dia tetapi itu menjadikan dia hilang diri sendiri. Selepas itu, Riley belajar bahawa semua emosi penting untuk dia fahamkan diri sendiri dan membesar dengan sehat. Tidak kira emosi yang baik atau buruk. Filem ini menunjukkan bahawa membesar bukan mudah, kita perlu rasa macam-macam perasaan dalam proses tersebut. Semua emosi ada peranannya dan semuanya penting dalam kehidupan kita. Sekian terima kasih saya akan membentangkan tentang teori yang pertama iaitu teori behavioristik. Behavioristik merujuk kepada aksi ataupun tingkah laku manusia dalam bentuk gerak balas hasil daripada rangsangan dalaman atau luaran. Seseorang dianggap telah belajar sesuatu jika menunjukkan perubahan tingkah laku. Senario yang berkaitan dengan teori ini ialah seorang remaja yang berusia 13 tahun iaitu Rili yang sedang mengikuti latihan hoki seringkali gugup apabila berhadapan dengan pihak lawan. Namun dalam suatu Uh, jurulatih uh, memujinya kerana berjaya menghasilkan jaringan dan uh, melawan perasaan gugupnya seterusnya ialah hubungan antara senario dan teori behavioristik. Dalam filem ini, Riley menyertai uji bakat hoki. Semasa berdepan dengan pihak lawan yang lebih kuat, Riley mula berasa cemas di mana ianya merupakan satu reaksi semula jadi yang dikawal oleh emosi baru iaitu anxiety atau kebimbangan. Namun, dalam satu sesi latihan, Riley telah menjarakan gol dan jurulatihnya memuji usaha dan prestasinya. Hujan itu bertindak sebagai pemukuhan positif bagi Riley. Teori pelaziman operan ialah apabila seseorang menghasilkan suatu gerak balas kerana seseorang itu bertindak ke atas persekitarannya melalui pilihan. Dalam situasi ini, pada awalnya Riley berasa cemas apabila berhadapan dengan pihak lawan dan ini mungkin kerana pengalaman silam yang negatif. Tetapi, selepas menerima pujian yang positif daripada jurulatih, emosi takut itu berkurang dan diganti dengan keyakinan. Ini menyokong teori behavioristik di mana emosi dan tingkah laku boleh berubah berdasarkan pengalaman persekitaran atau pengenjaran. Ia juga membuktikan bahawa persekitaran mempengaruhi reaksi dan tingkah laku manusia. Nama saya Nuliana Binti Ahmad Zaini dan saya akan membentangkan tentang kepentingan teori behavioristik dalam kehidupan harian. Mengapakah ianya penting? Okey, pertama sekali kerana ia boleh menyebabkan pembelajaran menjadi lebih efektif. Kerana ini boleh ditetapkan oleh guru. Sebagai contoh, guru boleh memberi penghargaan kepada adik muridnya. Yang kedua, kerana ini dapat membantu sakit dari segi psikologi. Uh, ini boleh dilakukan oleh ahli psikologi dan dapat membantu pelajar mereka untuk menjadi ah Okey untuk meningkatkan prestasi mereka. yang ketiga pula adalah meningkatkan kemahiran pekerja meningkatkan kemahiran pekerja di tempat kerja. Cara ini boleh dilakukan oleh a uh, manager tempat kerja dan mereka dapat uh, meningkatkan prestasi dengan memberi bonus kepada pelajar, kepada pekerja mereka. Saya akan membentangkan satu contoh kehidupan harian yang berkaitan dengan teori behavioristik. Contoh dalam kehidupan ialah, seorang pelajar akan menjadi lebih rajin menyiapkan tugasan jika dia selalu mendapat pujian daripada gurunya apabila dia menyiapkan tugasan tepat pada masa. Dalam kes ini, pujian daripada guru bertindak sebagai rangsangan atau stimulus dan pelajar pula memberikan respon iaitu menjadi lebih bersemangat untuk terus menyiapkan tugasan dengan baik dan awal. Contoh ini jelas menunjukkan konsep penguatan positif di mana tingkah laku pelajar berubah dan diulang kerana adanya ganjaran iaitu pujian. Secara ringkasannya, teori behavioristik menerangkan bagaimana tingkah laku boleh dibentuk melalui ganjaran atau hukuman. Dan contoh ini membuktikan bahawa ganjaran mampu meningkatkan tingkah laku positif. Salam sejahtera. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang teori yang kedua yang terdapat dalam filem Inside Out 2 iaitu teori identiti sosial. Teori ini mengatakan bahawa individu membina identiti diri melalui keanggotaan dalam kumpulan sosial. Kita cenderung untuk uh, lebih suka kumpulan sendiri iaitu in-group dan menjauhkan kumpulan lain iaitu out-group untuk mengekalkan harga diri. Jadi dalam filem ini, Riley iaitu seorang watak mengingati kem hoki sekolahnya dan dia cuba menyesuaikan diri dengan kumpulan atlet senior yang dilihat lebih hebat dan popular. Jadi, dia mula mengabaikan rakan lamanya dan cuba berubah untuk diterima. Jadi, konflik ini menyebabkan kemunculan uh, emosi baharu seperti anxiety dan envy yang menandakan pengelutan identiti sosial dalam diri remaja. Itu sahaja daripada saya. Saya akan pasangkan kepada member lain untuk menerangkan dengan lebih mendalam. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Tajuk saya ialah huraikan hubungan antara senario dan teori identiti sosial. Dalam Inside Out tu, Wata Riley menyertai Kem Hoki di sekolah menengah baharu untuk diterima oleh kumpulan Island Senior. Dia mula mengenal pasti dirinya sebagai Kru cool Hoki Girl. Lalu menolak identiti lamanya termasuk emosi seperti joy and sadness. Perkara ini berkait rapat dengan teori identiti sosial oleh Tevren dan Terne yang menyatakan bahawa individu membina harga diri melalui kealian dalam kumpulan sosial in-group dan out-group. Rani ingin menjadi sebagai daripada in-group baharu namun ini mencetuskan konflik dalaman apabila dia berasa tertengah dan tidak lagi menjadi dirinya yang sebenar situasi ini menunjukkan bagaimana identiti sosial mempengaruhi tingkah laku remaja yang senang mencari menerima antan tempat dalam kumpulan baharu. Terima kasih. Dan saya akan membentangkan dua kepentingan utama. Yang pertama adalah kepentingannya adalah untuk pembentukan identiti diri. Teori ini menunjukkan bahawa sebahagian besar identiti kita ini berasal daripada kumpulan mana yang kita sertai. Jika kita sertai kumpulan yang berjaya dan berprestasi, maka kita akan merasakan diri kita ini sangat berharga dan bermakna. Contohnya, seperti pelajar yang bersekolah di sekolah yang berprestasi seperti MRSM dan sekolah berasrama penuh akan merasa bangga terhadap diri mereka sendiri kerana mereka bersekolah di sekolah yang berprestasi tersebut sekaligus mereka juga akan dapat meningkatkan diri harga diri mereka dan motivasi agar terus mengekalkan identiti diri sebagai seorang pelajar yang berjaya itu terus berkekalan. Yang kedua adalah untuk memupuk toleransi dalam masyarakat. Apabila kita memahami bahawa Uh, setiap orang mempunyai identiti sosial yang berbeza, ia akan melahirkan masyarakat yang lebih bertoleransi dan kita juga tidak akan melihat perbezaan identiti ini sebagai satu ancaman, tetapi melihat ia sebagai identiti yang dapat membentuk kepelbagaian dalam masyarakat. Okey, contohnya seperti kat Malaysia ni, kita tahu bahawa kita mempunyai masyarakat yang berbilang kaum, agama dan etnik. Jadi dengan memahami teori ini, kita dapat membantu untuk mendidik masyarakat agar tidak resis atau memandang rendah kumpulan lain uh, atau agama lain tetapi melihat perbezaan ini, perbezaan kaum dan agama ini sebagai kumpulan yang sah dan sama dalam masyarakat kita. Okay. Bayangkan seorang peminat sukan tegar. Dia bukan sekadar tonton perlawanan, dia juga pakai jersey, hafal jadual game dan aktif dalam komuniti peminat. Bila pasukan dia menang, dia bangga. Bila kalah, dia kecewa, seolah-olah dia sendiri sebahagian daripada pasukan itu. Inilah salah satu contoh teori identiti sosial dalam kehidupan harian. Individu akan membentuk identiti diri berdasarkan keahlian dalam kumpulan sosial tertentu. Dalam kes ini, pasukan bola itu boleh menjadi kumpulan sendiri atau in-group, manakala pengekong pasukan lawan jadi kumpulan luar atau out-group. Hubungan ini memberi rasa kebersamaan, loyalty dan identiti yang kuat. Oleh itu, minat sukan bukan sekadar hobi. Ia juga cara seseorang mengenal diri dan rasa belonging dalam dunia sosial mereka. Sekarang saya akan membedakan bahagian kesimpulan. Bagi kesimpulannya, filem Inside Out 2 walaupun secara tidak tersterang, ia dia masih menggambarkan dengan jelas bagaimana teori behavioristik dan teori identiti sosial memainkan peranan dalam perkembangan emosi dan identiti diri dalam diri seseorang. Bagi teori behavioristik, kita dapat melihat bagaimana watak utama filem Riley berbentuk dan mengubah tingkah lakunya ketika diselubungi oleh emosi, anxiety atau kebimbangan. Bagi teori identiti sosial, kita dapat melihat dengan jelas ketika Riley mula mengenal dan menentukan siapa dirinya dalam kumpulan sosial tertentu mengakibatkan Riley mengalami konflik dalaman. Kedua-dua teori ini amat penting dalam kehidupan kerana ia membantu diri kita dalam memahami bagaimana cara kita belajar, berubah serta mengenali diri sendiri melalui pengalaman dan juga hubungan sosial. Yang pejuang ini, kita tidak akan mampu untuk membina diri yang lebih matang, bijak dalam mengurus emosi serta berinteraksi secara sihat dengan orang lain. Sekian saja daripada kami kumpulan 28. Terima kasih.